Hampir 4,000 laporan polis diterima berkaitan kejadian banjir di 7 daerah di Kedah. Bagaimanapun, tiada laporan kes kecurian diterima. Kita membenarkan semua di pusat-pusat pemindahan sementara ini mangsa-mangsa membuat apa ni laporan supaya kita memudahkan kita ataupun kita facilitate kepada semua mangsa-mangsa. Merangkumi keseluruhan yang melibatkan kerosakan rumah, kerosakan terlibat dalam ini berbagai-bagai. Ya. Sementara itu, pelbagai bantuan disalurkan kepada penduduk terjejas banjir. Perinciannya, kita bersama wartawan Rashid Jali. Rashid. Terima kasih Angkasa Puri. Saya kini berada di kampung Bukit Derang di mana kawasan ini antara kawasan yang teruk terjejas akibat banjir baru-baru ini. Bekalan makanan rosak dan ada juga yang dihanyutkan air. Dan perhatian dengan nasib yang menimpa penduduk di kawasan ini, Gerakan Pemuda UMNO Bahagian Pokok Sena tampil memberikan sumbangan. Dan bersama saya ketika ini ialah ketuanya iaitu Muhammad Farhan Datuk Ahmad. Baiklah, Tuan boleh jelaskan sikit barangan yang disalurkan pada hari ini. Okay, Penggerakan Pemuda UMNO Bahagian Pokok Sena, kami terlibat dengan secara langsung dalam aktiviti pasca banjir dan juga ketika banjir. Antara sumbangan yang kami sampaikan adalah pek makanan yang juga terdiri juga selain daripada pek makanan juga barang-barang untuk cucian rumah seperti penyapu dan juga mop. Dan kami juga berjaya sebentar tadi, pagi tadi, kami membersihkan Dewan Kampung ini. Penggerakan Pemuda UMNO Bahagian Pokok Sena bekerjasama secara langsung dengan NGO-NGO dalam daerah Pokok Sena. Kami juga bekerjasama dengan Majlis Belia daerah Pokok Sena. Kami, Penggerakan Pemuda UMNO Bahagian Pokok Sena, seiring dan juga dengan apa nama gesaan daripada Ketua Pemuda UMNO Malaysia yang meminta semua pemuda-pemuda UMNO bahagian yang terlibat secara langsung dengan kawasan banjir untuk terus kita menyantuni rakyat, kita menziarahi rakyat dan kita membantu rakyat di Akar Umbi dan memberi khidmat bakti yang sehabis baik. Khidmat bakti kami ini berterusan, tidak kira bencana banjir saja, dikala bencana macam rumah macam terkena dengan ribut ataupun kilat ataupun terbakar ataupun mana-mana kampung ataupun masyarakat yang memerlukan khidmat bakti kami. Kami terus dengan khidmat bakti kami, terus kami menzahir rakyat dan juga kami membantu rakyat dengan sekadar mampu yang boleh. Alhamdulillah, dengan bantuan yang diumumkan oleh Perdana Menteri kita, PMX, yang di mana mangsa banjir, Kerajaan Persekutuan akan memberi terus RM1,000 kepada mangsa. Dan juga baru-baru ini dengan kehadiran PMX, dia juga mengumumkan 13 juta untuk kerosakan infrastruktur yang di mana kadang-kadang melibatkan dewan dan juga jalan-jalan di kampung. Jadi Penggerakan Pemuda UMNO Bahagian Pokok Sena akan terus dengan orang kata apa, cara kami, cara kita akan terus istiqomah dan berdisiplin dalam membantu rakyat yang terlibat dengan musibah. Okey, baiklah, terima kasih ya. Baik, itu dia tadi Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Bahagian Pokok Sena Muhammad Farhan Datuk Ahmad. Untuk itu, kembali dulu bersama rakan setugas di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Rashid. Risiko amal plagiat atau CIPLA itu kesan buruk sekiranya menyalahguna teknologi kecerdasan buatan AI dalam penulisan akademik. Wartawan Saiful Airi Sabirun ada kupasannya. Kebanjiran perisian AI seperti ChatGPT dan Qbot yang mampu meniru struktur ayat dan gaya penulisan seperti manusia diakui amat berguna. Malah penggunaan AI oleh mahasiswa dalam menyiapkan tugasan bukan sesuatu yang asing ketika ini. Namun mereka perlu diberi kefahaman tentang batas penggunaannya dalam mendapatkan data dan informasi. Okay, kami memang ajarlah cara-cara student untuk menggunakan AI dan hasil daripada ini bagaimana hendak menginterpretasikan data tersebut. Kita tak boleh cakap dengan student, pakai aja AI dan hantar aja assignment itu. Tak boleh cakap itu. Pelajar sendiri kena tahu, AI ni bagus, mempercepatkan tetapi perlu ada human intervention pelajar tersebut untuk menilai assignment dia,
bagi menambah baik assignment dia sendiri. Cabaran memastikan ketulinan dan etika akademik dipenuhi. Aplikasi digunakan pensyarah di kebanyakan IPT diintegrasikan dengan AI bagi tujuan membuat semakan dan tapisan. AI. Maka dia ada dua interface di situ. Satu, kita dapatkan jumlah atau peratusan plagiat dan juga peratusan AI, penggunaan AI. So, jikalah mereka menggunakan AI dan didapati bahawa perisiannya ataupun peratusannya tinggi, maka di sinilah pencara-pencara memainkan peranan untuk menilai semula data, menilai semula ayat yang telah dibuat oleh pelajar. Lah. Kita akan tekankan kepada semua pencara untuk memastikan bahawa pelajar-pelajar ini menghasilkan penulisan akhir ataupun projek-projek akhir yang tidak plagiat secara 100% daripada sebagai contoh ChatGPT dan sebagainya lah. Sebab kita tak nak apabila pelajar, apabila mereka keluar nanti, mereka ini tidak, orang kata, berdaya saing. Dan in terms of dari segi kreativiti mereka ini tidak mencapai tahap yang dikendaki oleh industri lah. Seiring perkembangan teknologi, etika akademik turut perlu sentiasa dikemaskini agar kekal dapat melahirkan graduan berkualiti. Saiful Airi Sabiron, RTM.